Halo, assalamualaikum. Jumpa lagi di keserian Arsya Arsy dan Mama. Di video kali ini, Arsy les mengaji dan baca tulis. So, so, do, bintar. To, zo. Apa ini? La. La. Ini huruf ma. Manggil mama. Manggil mama. Ini huruf ku. Ini huruf pa. Ini huruf ma. Ini huruf ma. Ini huruf ja, fa, sha, so, do, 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 zo, a, ko, ta, ko, ta, la, ma, ma, op, ma. Oke, sekarang lagi ma. Ho. Ma. Do. Ini cuma ini. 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 Ko. Ko. Ini huruf apa ini? Ini Aci. Ini huruf tengok lah. Ma. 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 Ma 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 ma. Hilang. Ho. Tengok sini nak, ini cepat. Tengok sini ke mata nak. Ho. Ma. Ma. Ho. Ma. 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 Ni. Ni. Di sini. Enggak mau malu begitu. Di sini. A. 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 D sama A dibaca? Enggak. Jadi bacaannya? A. Enggak. Oke, ini. Huruf apa ini? S sama As. Sya. Sa. P sama I. P. Jadi bacaannya? Di. Oke, D sama I. Di. Di. S sama As. Ja. N sama An. Nya. Nah, jadi di. Di. San. Nya. Nah, ini huruf apa? A. A, ini. Ini. Huruf. Ja. Da. A. A. Da. Di sini. Ada. Sapi. Di sana ada. Ini apa? K sama U. Nasi. Oke. Bayi. Bayi. Suka. Muda. Susu. A. Su. Ta. Na. Nasi. Nasi. Apa yang nak? B sama A. Ba. Ba. N sama U. Nu. Nu. Ba. Ba. Nu. Oke, ini apa dibaca? Nu. Su. Tu. Su. Ini? Ta. Suka. Ini huruf? Ma. Ma. Ini? Ya. D sama U. Du. Ma. Ma. Du. Du. Ini B sama I. Bi. B sama I. Bi. Jadi bacaannya? Bi. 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 Oke. Ini ya bacaannya S sama U. Tu. Ini K sama A. Ta. Bacaannya ba. Ba.
Ja. Nib. Ini bi. Ayo bi. Bil. La. Ini. Bi. Ini baca. L sama A. No. L sama A. Lam. Lam. Ma. Lagi. Lam. Ma. Bi. Sa. U. La. Nin. Di. Nis. Sa. Bagus kan, cantik lapisannya. Ini Allahumma firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira, artinya ya Allah ya Tuhanku, ampunilah segala apa dan dosa ibu bapakku, dan sayangilah mereka sebagaimana mereka menyayangiku sewaktu aku masih kecil. Doa kebahagiaan dunia akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana